بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله في الأولى والآخرة، له الحكم وإليه ترجعون. ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا الأمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd. Yang disegani Al-Fadil Tuan Imam, Tuan Pengurusi dan seluruh saf kepimpinan Jawatan Kuasa Surau Jumaat Wangsa Melawati, tuan-tuan guru, para alim ulama, para haji, para hajjah, sidang hadirin muslimin muslimat, mudah-mudahan semuanya dirahmati Allah. Alhamdulillah. Marilah bersama-sama kita merafa'kan kesyukuran yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana Allah Subhanahu wa ta'ala masih lagi memberikan kepada kita keluasan nikmat, dianugerahkan kepada kita pertemuan di dalam rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Khairul biqa' masajiduha. Hadirin sekalian, sebaik-baik tempat di atas muka bumi Allah ialah surau, masjid dan tempat sujud. Semulia-mulia tempat di atas muka bumi ini ialah rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Semulia-mulia tempat di akhirat disebut oleh Imam Baydawi ialah Raudatul Jannat, taman-taman syurga. Semulia tempat di akhirat ialah taman syurga. Seafdal tempat di muka bumi ialah rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, Allah pertemukan kita di semulia dan seafdal tempat. Mudah-mudahan hadirin sekalian, ia menjadi asbab untuk Allah Subhanahu wa ta'ala mempertemukan kita dan menghimpunkan kita pada semulia-mulia tempat di negeri akhirat kelak insya-Allah. Hadirin mukminin rahimakumullah. Alhamdulillah, kita meneruskan siri-siri perkongsian, diskusi dan pengajian kitab hikam yang dikaryakan oleh Imam Ibn Atta'illah As-Sakandari. Hadirin sekalian, kita merujuk kepada ungkapan kata hikmah yang ke-104. Kata hikmah ke-104 dalam kitab rujukan ini, muka surat 115. Kata hikmah ke-104.
قال المصنف رحمة الله ونفعنا ببركة علومه وكتابه في دارين. إنما يؤلمك المنع لعدم فهمك عن الله فيه. Hadirin sekalian, kata hikmah ke-104. Kita buka balik kitab hikam kita ini. Setelah kira-kira dekat setengah tahun juga kita tidak bersua dalam program seumpama ni. Alhamdulillah, malam ni kita sambung balik. Innama yu'limukal man'u. Berkata pengarang, sesungguhnya sebab terasa pedihnya penolakan Allah kepadamu itu, li'adami fahmika, kerana engkau tidak mengerti hikmah rahmat Allah anillahi fih, dalam penolakan, yakni tidak memberi harapanmu itu. Qala al-musannif, tiada sempurna iman, keyakinan seseorang terhadap Allah sebelum ia memiliki dua sifat. Yang pertama, percaya penuh kepada Allah, yakni menyandar dan berharap hanya kepada Allah. Yang kedua, bersyukur, terima kasih kepada Allah kerana dihindarkan daripadanya apa yang diujikan kepada lain-lain orang, yaitu yang berupa kekayaan dunia. Hadirin rahimakumullah, di dalam kata-kata hikmah yang ke-104, Imam Ibn Atta'illah As-Sakandari mengemukakan suatu prinsip teras kehidupan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Iaitulah teras dan dasar iman kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin sekalian, mestilah didasari dengan dua elemen penting: iman, keyakinan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kepercayaan mutlak kepada Allah, mestilah ditunjangi dengan dua perkara besar, kata Imam Ibn Atta'illah. Kalau ada dua perkara ini, insya-Allah iman yang terdapat di dalam jiwa kita ialah iman yang sempurna. Akmalul mu'minin imanan. Iman yang akmal. Akmalul mu'minin imanan. Iman yang sempurna, insya-Allah. Yang pertama, kata Imam Ibn Atta'illah As-Sakandari, ialah percaya penuh kepada Allah, yakni menyandar dan berharap hanya kepada Allah. Dalam arti kata lain, hadirin sekalian, asbab sempurna iman ialah kita kena senantiasa bersangka baik terhadap Allah Jalla wa'ala. Kegagalan seseorang untuk bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa ta'ala menyebabkan, hadirin sekalian, keimanannya itu belum kukuh lagi.
Sebab iman percaya, kata Syekh Muhammad Shaltut, ia adalah al-inqiyad wal istislam. Maksudnya kita kena menerima apa sahaja takdir, ketetapan dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala dengan jiwa yang salamatus sudur, dengan jiwa yang terbuka. Kita terima dan kita sangka baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Bersandar harap dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu bila berlaku penularan COVID-19, hadirin sekalian, kita kena terima keadaan ini dengan jiwa yang salamatus sadri, jiwa yang terbuka. Redha dengan ketetapan dan ketentuan Allah Jalla wa'ala. Kita disuruh berusaha, tetapi dalam masa yang sama redha dengan ketentuan keputusan Allah. Itu adalah tanda iman. Imam Ibn Atta'illah suruh kita bersandar penuh dengan Allah, sangka baik dengan Allah. Sebab itu bila berlakunya COVID, saya teringat satu artikel yang ditulis oleh Syekh Izzuddin Abdissalam, seorang yang digelar sebagai Sultanul Ulama, ketua ulama di zaman kepimpinannya. Syekh Izzuddin Abdissalam sebut, pada akal pemikiran kita satu-satu perkara itu musibah. Tapi bagi setiap satu musibah, kata Syekh Izzuddin Abdissalam, paling kurang ada padanya 17 hikmah. Kata Syekh Izzuddin Abdissalam, satu-satu musibah yang Allah timpakan, Allah takdir kena pada kita. Macam-macam teori tentang COVID ini. Yang kata pandemik, bahkan ada yang kata plandemic. Apa juga, yang penting Allah izin COVID itu berlaku. Apa juga teori, hakikatnya ia berlaku dengan izin Allah Jalla wa'ala. Kalau kita pegang apa yang disebut oleh Syekh Izzuddin Abdissalam, tiap musibah paling kurang 17 hikmah. Allahu Akbar. Bukan 1, 2, 17 hikmah. Sama ada yang mampu kita fikir ataupun beyond pemikiran kita. Tengok COVID, hadirin sekalian. Kalau dulu kita baca doa Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Dulu tuan-tuan baca, saya baca, tapi kita tak rasa sangat bila kita baca tu. Bila Allah uji kita dengan COVID, bila kita ungkap doa tu, rasa kita bersandar harap dengan Allah tu lebih lagi. Kita rasa khusyuk dengan bacaan Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Saya ingat dulu ni, kita pun tak hafal doa Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal juzam wa min sayyi'il asqam. Tapi bila jadi pandemik ni, hadirin sekalian, mana-mana imam
biasanya akan hafal, tuan-tuan akan hafal, paling kurang kita selalu dah dengar doa yang sunnah itu. Doa tu doa sunnah. Minta dijauhkan bala, penyakit berbahaya, penyakit yang berjangkit, doa sunnah. Yang sesuai kita ungkap di sepanjang zaman. Kerana ia adalah mutawatir dari Rasulullah. Tapi bila berlaku COVID, benda-benda ataupun ucapan-ucapan Nabi Muhammad selama ni mungkin kita anggap biasa-biasa. Bila Allah hadirkan ujian sebegini, kita mula mengungkap ucapan-ucapan yang sunnah, perkataan-perkataan Rasulullah meniti di bibir-bibir kita. Alhamdulillah. Itu antaralah hikmah dia. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu teras iman, kata Imam Ibn Atta'illah As-Sakandari, bersandar penuh dengan Allah, sangka baik dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam masa yang sama tak cukup sangka baik dengan Allah. Dalam kitab yang ditulis oleh Al-Imam Az-Zahabi, kita dituntut untuk bersangka baik juga sesama manusia. Selagi mana orang itu bukan penjenayah, bukan dia ini orang yang zalim kepada orang ramai. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sangka baik dengan Allah, ia berkadaran terus juga dengan perlunya untuk kita sangka baik, husnuzan sesama kita. Kita jangan sangka buruk, mudah sangat untuk skeptikal, prejudis dengan satu-satu perkara. Biar kita sangka baik dulu. Melainkan satu-satu keadaan itu betul-betul mencurigakan kita. Yang tu baru kita disuruh hazar, berhati-hati. Tapi prinsip umum, sangka baik dulu. Kadang-kadang kita ni hadirin sekalian, kita cepat sangka tak baik dulu. Ini sifat saya dan sifat segelintir kita. Kita sama-sama kena muhasabah benda ni. Jadi COVID ni hadirin sekalian, majlis perkahwinan, majlis-majlis keraian, keramaian yang besar-besar tak ada. Mungkin ruang masyarakat nak ghibah, nak mengumpat, nak mengata tu kurang. Sebab bila ada majlis perkahwinan besar-besaran, bukan salah yang buat majlis perkahwinan tu, tapi silap kadang-kadang kita bagi komentar yang berbentuk ghibah. Kita tengok pengantin dua mempelai tu, tengok dia buat interview pula, dia tanya soal selidik pula yang hadir tu. Dia kata pengantin perempuan tu umur berapa? Pengantin perempuan tu umur kat 50 dah. Dia kata hak laki tu, laki tu kata yang hadir tu baru 28 macam tu. Dia kata mungkin perempuan ni, dia ni ada pakai ni. Ada pakai ni kan. Dia dekat 50 dah dapat laki muda. Ada pakai, dia kata ni. Tak apalah, tu satu kenuri. Satu kenuri macam tu pula passion dia. Pi pula majlis perkahwinan yang lain.
buat tempat yang hebat-hebat. Kuala Lumpur ni macam-macam tempat yang canggih-canggih. Dia pergi pula, dia tengok dua mempelai tu. Tengok, oi, dia tanya, tu yang pengantin perempuan tu umur berapa? Yang hadir tu kata perempuan ni umur awal 20-an. Habis yang pasangan laki tu berapa? Laki tu kat 60 orang. Laki dekat 60, yang perempuan awal 20-an. Dia kata perempuan ni esok nanti dia bagilah laki tu bagi makan racun tikus ke apa ke, mati dia ambil harta, nak harta tu dia kata. Kita di masyarakat kita ni suka prejudis macam tu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kata Al-Imam Asy-Syafi'i rahmatullahi alaih, siapa yang nak pengakhiran kehidupan dia husnul khatimah, bukan ini yang mutlak, tetapi ini antara kaedah yang disebut oleh Al-Imam Syafi'i rahmatullahi alaih. Sesiapa yang berhajat, siapa yang nak pengakhiran kehidupan dia, saat kematian dia, di ketika mana dia balik bertemu Allah, dia mengakhiri detik akhir kehidupan dia ialah dengan husnul khatimah, kesudahan yang baik. Kata Al-Imam Syafi'i, falyuhsini dhanna bin nas, falyuhsini dhanna bin nas. Dia kena selalu latih diri dia untuk bersangka baik sesama insan. Ini ungkapan Al-Imam Syafi'i rahmatullahi alaih. Sebab itu hadirin sekalian, jadilah orang yang hidup berpedomankan suluhan dan petunjuk Quran dan Sunnah. Sebab itu dalam kaedah perundangan, presumption of innocence, innocent until proven guilty. Seseorang itu tidak boleh kita hukum, kita perli-perli dia seolah-olah dia sudah bersalah, sedangkan dia masih belum dibuktikan bersalah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, hari ini berlegar di media sosial tuduhan yang jelek, tuduhan hadirin sekalian berlaku pada tokoh-tokoh tertentu, tuduhan yang mengaibkan. Hadirin sekalian, kita kena jaga-jaga dengan medsos, media sosial hari ini. Sebab kita tengok semakin ramai penghukum, walhal belum dibuktikan oleh pihak yang berautoriti akan kesahihan pertuduhan tersebut, masih dalam siasatan. Sebab itu bila masih dalam siasatan, sewajarnya kita serah kepada pihak berautoriti. Dan kata Al-Imam Az-Zahabi dalam kitab Al-Kabair, kita masih kena sangka baik pada orang yang beriman itu. Masih kena sangka baik. Itu adab dia. Sebab hari ni kita tengok ramai sangat yang up video-video yang perli, seolah-olah seseorang itu sudah melakukan perbuatan-perbuatan seperti mana yang digambarkan dalam video-video yang dimuat naik di dalam media-media sosial pada hari ini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kata Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, dan bersyukur, berterima kasih kepada Allah kerana dihindarkan daripadanya apa yang diujikan kepada lain-lain
iaitu yang berupa kekayaan dunia. Juga tidak sempurna iman keyakinan hamba sebelum ia mengerti bahawa pemberian Allah sesuatu yang bermanfaat, dan penolakan Allah Subhanahu wa taala itu kerana mudarat bahayanya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka andainya kita ini ada kepelbagaian hajat kepada Allah Subhanahu wa taala, andai Allah Subhanahu wa taala tak kotakan, Allah Subhanahu wa taala tidak makbul dan tidak perkenankan hajat dan permintaan kita, maka teruskan untuk kita bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Imam Ibn Atta'illah, penolakan Allah itu kerana mudarat bahayanya besar pada kita. Pada pemikiran kita, kita nak satu-satu pos jawatan itu. Itu hasrat kita. Niat kita ni elok kalau kita dapat pos tu. Kita nak buat sesuatu yang baik. Tapi Allah Subhanahu wa taala tak bagi. Maka waktu tu hadirin sekalian, sangka baiklah dengan Allah. Sebab Allah Subhanahu wa taala nak pelihara kita. Kerana mudaratnya sangat besar. Bila umpamanya kita berada pada satu-satu kedudukan. Hasrat kita bagus, tapi ujiannya itu tak mampu tertanggung oleh kita. Maka Allah tak perkenankan hasrat kita. Allah biar kita jadi orang biasa-biasa macam kita hari ini. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Ibn Atta'illah As-Sakandari, tanda iman yang sempurna ialah kita kena bersyukur dan berterima kasih kepada Allah. Sama ada Allah perkenankan hajat dan impian kita, kita bersyukur. Ataupun kata Imam Ibn Atta'illah As-Sakandari, sekalipun hajat kita itu belum Allah perkenankan, kita kena berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita tak tahu hikmah yang tersembunyi. Sebab itu dalam fiqh, dalam syariat, hadirin sekalian, kita sangat disunnahkan, sunnah amaliyah. Satu amal yang kita buat, kalau kita buat, pada pemikiran kita, ia kaedah untuk tarik rezeki. Ya. Tapi yang lebih tepat, amal ini adalah manifestasi terima kasih kita terhadap limpahan nikmat yang Allah dah bagi kepada kita. Amal apa hadirin sekalian? Amal yang disebut dalam hadis, rakaatnya yang paling banyak pada solat ini, yang kita nak sebut ini, ialah 12 rakaat. Minimumnya ialah 2 rakaat. Solat ini ialah tanda terima kasih kita kepada Allah di atas pelbagai limpahan anugerah yang Allah dah bagi pada kita. Itu dia punya falsafah solat ini, iaitulah salatul duha, solat sunat duha. Solat duha ni hadirin sekalian, biar kita clear falsafahnya, bukan kita nak minta dari Allah semata-mata. Tapi solat duha ni ialah lambang kesyukuran kita terhadap nikmat yang terlalu banyak Allah dah bagi pada kita. Sebab kalau kita tidak letakkan pemikiran begitu, kita hanya nampak Allah bagi kita sikit saja, lalu kita nak minta segala benda. Walhal
Allah bagi kita nikmat begitu besar, begitu banyak, kita tak syukur dengan kesyukuran yang hebat pun kepada Allah. Sebab tu duha tu penting. Ia sebagai tanda terima kasih di atas nikmat yang Allah dah bagi banyak. Sebab mentaliti orang akhir zaman di MLM, di seminar-seminar hari ni, seminar trader, seminar yang ni, seminar apa coin macam-macam hari ni. Dia suruh solat duha. Bagus solat duha. Dia kata solat duha nanti graf saham apa semua naik apa semua. Bagus solat duha tu, tapi falsafah dia untuk nak minta. Betul kita nak minta. Tapi prinsip duha yang lebih penting ialah terima kasih kita terhadap nikmat yang Allah dah bagi banyak pada kita. Bila kita terima kasih pada Allah, tuan-tuan, janji Allah dalam surah Ibrahim ayat 7, ayat yang tuan-tuan hafal belaka. Bila kita dah pandai terima kasih dengan Allah, la in syakartum la azidannakum. If you are grateful, I will increase you, kata Allah. Pandailah Allah tambah. If you are grateful, la in syakartum la azidannakum. If you are grateful, I will increase you. Aku akan bertambah. Pandailah aku tambah. Tambah rezeki pada kamu. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Tetapi kalau kamu tak terima kasih, kamu engkar, maka di depan kamu merupakan kedahsyatan azabku. Hadirin sekalian, duha tanda terima kasih sebab Allah dah bagi kita banyak nikmat. Nikmat pernafasan pun, hadirin sekalian, kita bernafas perlukan oksigen. Kalau oksigen tak cukup, hari ni COVID tak cukup oksigen dan seumpamanya. Kalau nak kena beli oksigen per liter RM11. Kita bernafas 24 jam itu menggunakan approximately 2,880 liter oksigen. Sehari semalam, saya tuan-tuan perlu 2,880 liter oksigen. Kalau pergi beli di hospital, 1 liter RM11. Lebih kurang RM11. Belum nitrogen. Nitrogen 376 liter. Katakan 1 liter RM3.30. Kalaulah ada bil pernafasan sehari saja, kalau kita kena bayar bil pernafasan sehari, RM69,220 sehari. Kalaulah kena bayar dinilaikan dalam RM, nilai kita boleh bernafas tak tersangkut ni, value dia RM69,220. 69,000 sehari. Sehari. Pergi jumpa AKPK, kita kata, saya ni banyak bil tertunggak ni. Bil apa? Kata AKPK. Bil napah. Bil bernapah. Berapa tertunggak? Kita katalah adalah berpuluh ribu. Oh, kata orang AKPK tu, saya pun tertunggak. Saya ada 3 juta, tak bayar lagi. Nak sebut, hadirin sekalian, tu penting duha tu. Terima kasih di atas nikmat yang dah dapat. Bukan kira nak kaut lagi, rasa tak cukup dia lagi.
Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Salat duha 12 rakaat kalau larat. Tapi disebut dalam hadis Imam At-Tirmizi, sikit lagi kita berhenti, lebih kurang 3 minit lagi. Disebut dalam hadis Imam Tirmizi, hadis yang sahih, ya bani Adam la tu'jizni min 4 raka'atin fi awwali naharik akfika akhirah, rawahu Tirmizi. Kita boleh buat 4 rakaat, dan buat 4 rakaat dengan 2 salam ni ada satu jaminan. Dalam hadis Tirmizi, Allah jamin kecukupan rezeki untuk kita. Tuan-tuan, rezeki yang mahal ialah rezeki yang cukup. Kalau banyak pun kita tak cukup situ, nak buat apa? Rezeki ni yang power dia selain barakah ialah kecukupan. Allah bagi kita rezeki yang cukup. Yang ni power. Cukup. Oh, cukup ni syok tuan-tuan. Sikit cukup, banyak pun cukup. Masalah hari ni hak duk dapat banyak, duk tak cukup situ. Duha 4 rakaat, Allah jamin kecukupan rezeki. Tak dapat 4 rakaat, dalam hadis Abi Hurairah boleh buat 2 rakaat. 2 rakaat adalah amalan dan pesanan Nabi SAW kepada Abu Hurairah dan kepada seluruh umat baginda. Sebab itu hadirin sekalian, usahakan untuk kita melazimi duha itu. Kita bagi tahu dekat anak isteri kita, tuan-tuan dah elok dah. Mungkin isteri kita ada yang tertinggal-tinggal. Usahakan untuk kerapkan duha itu. Sebab ia tanda terima kasih di atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala bagi tidak terhingga banyaknya pada kita. Moga-moga hadirin sekalian, Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkatan kepada kehidupan kita semua insya-Allah. Siru ala barakatillah. Assalamualaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pohon kemaafan. Kita tangguh dengan tasbih, kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat. Tawassaw bil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.